14-0. 14-0. Reza serve. Play. Pindah 1-0. Pindah satu sama. Poin 2-1. Sabar guys, hotel. Pindah 2 sama. Pindah 3-2, udah sweet aja lah, siapa yang menang. Poin 4-2. Pindah 3-4, udah sweet aja lah, sep-sep pindah, capek wasitnya. Sama. Pindah 5-4. Pindah 5 sama. Poin 6-5. Masuk 7-5. Delapan lima. Sembilan lima. Enam sembilan. Keluar 7-9. Delapan sembilan. Pindah 10-8. Pindah 9-10. Sama. Sebelas sepuluh. Pindah 11 sama. Sebelas. Pindah 12 sama. Tiga belas, 12. Pindah 13-14.
game. Iya tipis banget anjir. Tapi kalah. Pindah 2-1. Tiga satu. John, menang nggak lah? Pade, cakep. Oh, sorry. Okay. 3-1. Pindah 2-3. Pindah 8-10.
pindah 11-9. Di dalam 10-11 pindah. Sebelah sama. Di dalam 12-11. Thank you.